Sementara itu, bekas Ketua Pemuda UMNO Khairi Jamaluddin berpendapat tidak penting untuk menilai prestasi 100 hari pentadbiran Pakatan Harapan kerana rakyat tidak ambil kisah sama ada janji itu ditunaikan atau tidak. Ya, menurut ahli Parlimen Rembau itu di laman Twitter, tekad rakyat pada PRU 14 bulat dan jelas hanya mahu menumbangkan UMNO dan Barisan Nasional BN daripada tampuk kuasa. Khairi percaya apa yang penting kepada rakyat ialah bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak diturunkan daripada terus mentadbir negara. Tambah Khairi, majoriti rakyat juga berpandangan hari ini lebih baik dari kamu UMNO ataupun BN dulu. Selain itu, ramai bersetuju yang kekangan dihadapi kerajaan kini akibat hutang yang ditinggalkan BN. Justru Khairi melihat UMNO tiada lagi pilihan lain selain memikirkan strategi, hujah dan hala tuju baharu.